Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya nak ajar bagaimana nak install Google Classroom ataupun Google Drive di dalam PC di desktop. Nanti dia akan keluar di sini. Pertama sekali buka Google Chrome. Type Google Classroom. Masuk dulu. Go to Classroom. Masuk email MOE. Password. Okay, dia dah masuk. Ini dalam browser. Kita nak buat dia install dalam desktop. Okay, kita add new tab. Add new tab. Cari Google Classroom Extension. Google Classroom Extension, pergi dekat sini. Kemudian add to Chrome. Guna Google Chrome saja. Lepas tu tekan app. Add app. Okay, dia dah keluar yang macam ni. Okay, bila dia dah keluar, kita klik kanan. Open as window. Okay, yang ni pun Google Drive kalau kita nak install lah. Ini cikgu-cikgu yang akan buat. Okay. Google Classroom ni kalau ibu bapa nak buat untuk anak-anak cikgu untuk hantar assignment, klik shortcut. Tekan desktop dengan start menu. Klik. Okay, yang ni pun untuk cikgu. Klik shortcut. Desktop dan start menu. Klik. Okay, nanti kita close ni. Dia akan keluar sini. Dia dah keluar. Dan kita terus double klik. Dia dah masuk terus ke Google Classroom cikgu masing-masing. Senang, tak perlu kita type dekat browser lagi. Okay. Yang ni Google Drive. Dia akan masuk terus ke Google Drive. Okay, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.